Baik, Polis Diraja Malaysia PDRM meminta orang ramai berwaspada terhadap penghantaran mesej palsu berhubung bantuan prihatin nasional BPN dan pengeluaran wang kumpulan simpanan pekerja KWSP. Pengarah Jabatan Siasatan Jenayah Komersial, Datuk Seri Muhammad Zakaria Ahmad berkata pihaknya sedang mengesan sindiket yang menjebarkan mesej berkenaan selain mengaku sebagai petugas KWSP dan Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDM. Jadi perkara ini walaupun daripada pemantauan pihak polis tidak ada lagi orang-orang yang tertipu setakat ini, tetapi kita berharap semua warga masyarakat terutamanya mereka-mereka yang bakal menerima bantuan ini supaya berhati-hati dan tidak berurusan dengan pihak-pihak yang tidak bertanggungjawab ini. Tidak berurusan dengan individu-individu ataupun mereka-mereka yang mengatakan mewakili daripada kelompok-kelompok ataupun persatuan-persatuan dan sebagainya supaya mereka ini tidak tertipu. Beliau turut mengingatkan orang ramai supaya tidak berkongsi sebarang data peribadi kepada individu tidak dikenali bagi mengelakkan ditipu terutama sepanjang tempoh Perintah Kawalan Pergerakan PKP.